bentengi diri kamu daripada api neraka dengan bersedekah, walaupun dengan separuh korma. Artinya apa? Biasakan untuk bersedekah dan jangan menganggap kecil, walaupun hanya sebesar separuh daripada biji korma. Terima kasih kerana anda sudah menonton untuk video kali ini. Okey, jangan lupa untuk like dan subscribe YouTube channel Fitri Empire Production dan juga Fitri Empire Project. Okey, dan jangan lupa untuk follow Instagram saya fitri_empire dan juga fitriempire_. Followlah ke keempat platform ini. InsyaAllah akan ada video terkini, video terbaru daripada saya. Dan akhir kata daripada saya, terima kasih dan jangan lupa subscribe di bawah ini. Tidak berbayar, free sahaja. Assalamualaikum.